Bagi subjek falsafah dan isu semasa yang diajarkan oleh Dr. Azra Johannes. Hari ini saya akan kongsi mengenai bangunan paling unik di Asia. Pertama, Menara Condong, iaitu Capital Gate. Capital Gate ini terletak di Abu Dhabi. Capital Gate ini berketinggian 160 meter dan mempunyai 35 tingkat. Capital Gate ini diiktiraf oleh Guinness World Record sebagai menara paling condong di dunia. Bukan setakat condongnya, bahagian atas bangunan ini makin lebar daripada bahagian bawah. Pelik tu, kukuh ke? Jangan risau. Nampak segitiga bangunan ini? Segitiga ini dipanggil teknologi diagram untuk menambahkan kekukuhan bangunan ini. Kedua, kita semua peminat muzik. Tapi, muzik dan bangunan digabungkan? Ini dia, The Piano House. The Piano House terletak di bandar Huainan, China. The Piano House sebenarnya sebuah bangunan yang berupa seperti piano gergasi. Pintu masuk utama pula berupa seperti violin yang diperbuat daripada kaca. Wow, kreatif betul! Bangunan ini tiada mengenal dengan muzik. The Piano House sebenarnya menetapkan pameran pelan-pelan bangunan baru bandar Huainan. Tempat ini juga dikelar sebagai tempat paling romantik di China sebab selalu mengadakan majlis perkahwinan. 3. Piramid versi moden. Berlokasi di Yongyang, ibu negara Korea Utara, terdapat bangunan yang pecahkan langit iaitu Yongyang Hotel. Ia berketinggian 330 meter dan merupakan bangunan tertinggi di negara komunis ini. Tahukah anda, bangunan ini diambil masa selama 24 tahun untuk disiapkan. Pembinaan bangunan ini bermula pada tahun 1987 dan dihentikan pada tahun 1992 disebabkan masalah ekonomi dan dibiarkan terbengkalai selama 16 tahun. Pada tahun 2008, pembinaan bangunan ini diteruskan semula. 4. Kalau di lift, pusat membeli belah atau di mana-mana sahaja memang ada CCTV. Tapi, macam mana pula dengan bangunan CCTV? Ya, memang tak ada bentuk CCTV, tapi CCTV sebenarnya memberi singkatan China Central Television dan bangunan unik ini ibu pejabat CCTV yang terletak di Beijing, China. Ibu pejabat CCTV adalah sebuah bangunan yang pecahkan langit dan mempunyai ketinggian 234 meter. Bangunan ini merangkumi dua buah menara bahagian atas dan kawasan lapan di tengah antara kedua-dua menara ini. Sinonim dengan nama bangunan CCTV ini berfungsi sebagai kawasan luaran penggambaran filem dan juga studio-studio produksi. 5. The Crazy House. Crazy House ini terletak di Bandar Dalat, Vietnam. Bangunan ini paling unik di Asia. Crazy House ini merangkumi 10 bilik tetamu dan setiap bilik menggunakan tema haiwan sendiri seperti bilik harimau, bilik semut, bilik helang dan sebagainya. Crazy House ini mula dibuka pada tahun 1990. Crazy House menambah koleksi baru rumah pokoknya setiap tahun untuk pelancong yang datang ke Bandar Dalat. Adalah bangunan paling unik di Asia. Pertama, The Capital Gate. Kedua, The Piano House. Ketiga, Yongyang Hotel. Keempat, ibu pejabat CCTV. Kelima, Crazy House. Itu saja mengenai bangunan paling unik di Asia. Jangan lupa untuk like video ini ya. Sekian, terima kasih.